24 jam tak boleh besen nak hantar ke asrama kita dengar pun takut dulu regging dah tak ada lah diangkat dengan abang angkat diangkatnya betul-betul adik baik yang kedua Adapun segala orang yang bujang ghalib ia sejahtera daripada yang demikian orang bujang dia tak ada apa, -apa. masalah dia seorang je orang bujang dia makan apa pun dia seorang tapi kalau berkeluarga dia kena jaga banyak benda. Dan tersebut dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa sesungguhnya seorang hamba Allah diperintahkan dekat dengan neraca pada hari kiamat dan adalah baginya daripada beberapa pahala seumpama bukit yang besar. Dia mengada Allah, dia bawa pahala macam bukit yang besar. Kemudian ditanya akan dia, ditanya lelaki lelaki ini, bagaimana kamu memelihara isteri kamu? Ahli di sini maknanya ialah isteri dan anak-anak. Bagaimana kamu jaga anak-anak kamu? Allah soal tu. Anak kamu kamu bagi makan apa? Pendidikan apa? Ada orang yang langsung tak mengajar agama pada anak dia. Semayang tak pernah ajar. Mengaji tak pernah ajar. Agama ni tak pernah ajar. Dengan-dengan dia pun tak belajar agama. Orang macam ni awal-awal sangkut di hari kiamat. Walaupun dia bawa pahala sebesar bukit. Pahala korban. Pahala sedekah. Pahala semayang berjemaah. Banyak pahala dia. Tapi anak dia tak bawa. Anak dia tak ajar. Isteri dia tak ajar. Pahala itu hancur tuan-tuan. Yang ni yang kita tak mau Kita main masjid Tapi anak-anak Kita main masjid Isteri kita datang mengaji anak-anak buat apa cucu-cucu buat apa menantu-menantu buat apa kita datang semayang subuh anak-anak macam mana ada orang yang balik semayang subuh anak dia masih belum lagi semayang subuh dan dia tak kejut pun anak dia Allah soal dia kenapa hanya kamu saja semayang subuh anak kamu kamu tak suruh semayang Masya Allah yang kedua ditanya tentang hartanya kereta kamu beli dari apa apa duit mana rumah daripada mana apa yang kamu buat dengan rumah kamu pernah kita panggil orang miskin datang makan di rumah pernah kita panggil anak yatim makan kenuri di rumah pernah kita panggil tok guru mana-mana mengajar di rumah panggil orang kampung datang makan main mengaji di rumah Allah soal Ingat saja-saja kan tuan-tuan Allah jadikan rumah tuan-tuan ni besar-besar ni Semua tu ujian untuk kita Ujian Apa yang kita buat dengan rumah besar kita Kalau kita boleh buat pagar harga ratus ribu Kalau boleh kita buat pagar harga juta Rumah juta Kenapa kita tak boleh buat kebajikan dalam dia Ingat harta itu akan disoal oleh Allah Yang ketiga dan daripada dirinya dengan memelihara mereka itu dan ditanya pula daripada mana harta daripada mana ia dapat dan pada apa dibelanjakannya hingga akhirnya disoal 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 dipotong pahalanya hingga habis segala amalnya yang berpahala dan dituntut balas pula kejahatan bila pahalanya habis sedangkan soal siasat belum habis akhirnya dosa orang pula yang dia tanggung Dosa anak dia dia tanggung, dosa isteri dia dia tanggung, dosa orang lain pun dia tanggung sebab dia dah tak ada benda nak bayar pada orang-orang tadi. Sebab dia telah habis segala pahalanya. Inilah yang dipanggil sebagai muflis. Muflis ialah orang yang bawa pahala banyak di hari kiamat, pahalanya habis, sebaliknya terpaksa menanggung pula dosa orang lain. Itulah yang dipanggil sebagai muflis. kita banyak pahala tapi banyak dosa dosa kita menghapuskan pahala akhirnya dosa kita akhirnya dosa orang lain dia tuntut dengan kita kita tak boleh bayar Allah kata kamu kena tanggung dosa dia tak pasal ya, tuan-tuan tanggung dosa orang pahala sembahyang habis, pahala puasa habis, pahala zakat habis semua habis sebab mengumpat, memfitnah tak habis-habis buat jahat akhirnya dosa pula yang kita bebankan pahala kita habis dipadam diberi pada orang lain baik dan kata dia lagi maka menyerulah oleh malaikat berteriak di hadapan orang ramai dengan katanya inilah orang yang memakan akan segala amal kebajikannya itu oleh segala keluarganya di dalam dunia pada hadiah terkaya di hari dia terkaya pada ini dengan segala amalannya kata malaikat wahai manusia kalau kamu nak tahu inilah dia laki-laki yang pahala dia habis isteri dia makan anak-anak dia makan sebab ketika dia hidup di dunia dulu dia tak ambil berat tentang isteri dia dia hanya kaji diri dia dia hanya tengok diri dia dia hanya pentingkan diri dia dia baca Quran Tapi dia tak pernah suruh anak dia baca Quran Dia semaya malam Tapi dia tak pernah kejut isteri dia semaya malam Dia puasa sunat Dia tak pernah didik anak dia puasa sunat Kamu-kamu, bapa-bapa, Akhirnya bapa macam ini Disoal oleh Allah di hari kiamat Anak tadi mendakwa pada Tuhan Wahai Tuhan, bukan saya tak nak semayang bapa saya yang tak ajar Saya semayang Allah panggil bapa dia apa betul kamu tak mengajar anak kamu? Ya. Pahala kamu dipadam, dosa dia pula yang tertangguh. Oi, berat tuan, tuan jadi bapa. Sebab tu bila kita faham yang kita ni mempunyai tanggungjawab yang sangat berat, kena jaga betul-betul. Ada orang seronok dapat anak, tapi dia tak tahu tanggungjawab besar menanti dia. Ada orang yang tahu senang beranak, ada yang orang mudah beranak, tapi dia tak tahu susahnya untuk memelihara anak. Baik Dan diriwayatkan oleh setengah ulama Perkara yang awal-awal digantung dengan seorang laki-laki pada hari kiamat Apa benda? Kita ni laki-laki, kita ni suami Apakah benda yang paling awal Allah tanya pada kita? Yang pertama ialah soalan isterinya Ahlinya Allah tanya yang tu dulu Isteri kamu tu, tu aurat lah Jawab. Isteri kamu pakai kain belah? Jawab. Hmm. Isteri kamu barus tak? Baru sudah? Jawab. Kamu bagi makan apa pada isteri kamu? Jawab. Kamu buat pergi mana isteri kamu? Jawab. Ada suami yang bawa isteri dia ke jalan ke jalan yang jahat. Sebelum ni isteri dia tak kenal disko. Tapi dia bawa isteri dia masuk disko. Dia ajak isteri dia. Isteri ni orang kampung mana tak tahu. Jangan kata disko, karaoke pun tak nak pergi. Kahwin dengan suami dia. Suami ni buka konon-kononnya buka penglihatan dia. Buka dia punya mata bawa ke tempat-tempat haram. Suami ini awal-awal disoal, kenapa kamu bawa isteri kamu ke arah tempat maksiat macam itu? Yang kedua Suami ini akan ditanya tentang anak-anaknya pula Kenapa tak ajar semaya? Kenapa tak ajar agama? Kenapa tak sempurna ajaran agama? Tuan-tuan yakin ataupun tidak ajaran agama pada anak tuan-tuan Tuan-tuan sendiri boleh agak Kalau aku mati Dia mandi semayang mayat Dia mandi mayat aku ke? Kalau aku mati Dia semayangkan mayat aku ke? Kalau dia mati, aku ni mati, dia akan akan macam telqin pada aku. Kalau tuan-tuan yakin bahawa anak tuan-tuan boleh buat benda-benda itu, insya-Allah agama yang tuan-tuan bagi pada anak-anak tuan-tuan pelajarannya sudah cukup. Tapi kalau tuan-tuan tanya, balik rumah nanti tuan-tuan selak album, buka album, tengok gambar anak sulung. Dia ni kerja bagus. Lawyer Semayang tak? Kalau aku mati, boleh tak dia jadi imam? Soalannya, boleh tak dia semayang mayat aku? Tuan-tuan sendiri boleh kenai anak tuan-tuan. Sama ada tuan-tuan nak hangguk atau tuan-tuan nak geleng kepala. Kalau tuan-tuan hangguk, Alhamdulillah. insya Allah boleh. Tapi kalau tuan-tuan geleng, Quran pun tak arti baca. Salah siapa? Cikgu ke? Ustaz di sekolah ke? Tidak.